despejar en la zona caliente. Tocan bien la pelota en ese sector. La vuelta. Jadi hari ini guys, saya akan review player di mana player ini memang mantap geng. So ini dia geng, Harry Kane geng. Jadi kita akan tukar dia dengan CR lah kot. Izagi best untuk spurs up. Jadi apa Harry Kane, dia akan ganti Mbappe geng. Dan tu dia 98 dia punya boosting rating geng. Jadi kita tengok stat dia. Tinggi 188, umur 30, kaki kanan mantap mantul. Ni dia punya playstyle Fox in the box. Kalau biasanya tak silap saya deep lying forward, ada orang kata. Okay, so ini dia punya attack awareness geng, 96, mantap. Berkontrol hijau, okey lah tu. So passing dia pun okey lah. Finishing dia geng 97 geng, memang mantap geng. Dia punya heading pun okey, mantap. Okey, ni dia punya curl 76, boleh lagi. Aggression dia ada juga, mantap. Okay, speed dia geng 73 saja. So defend mungkin boleh kejar. Jadi nak dapat kat dia, nak bagi kat bola kat dia, pastikan betul-betul sedap ataupun tapping-tapping kat dia je. Ha, passing shooting, passing shooting. Kalau nak main dribble guna Harry Kane memang tak sure saya rasa. Lepas tu kalau boleh dapat try daripada jauh, try daripada jauh. Kalau kicking power dia kita tengok sini 93 geng. Jadi mungkin boleh try lah shooting daripada jauh kalau dapat lah. Sebab kicking power untuk stunning shoot tu agak delay lah. So kita try shooting biasa je kot. So stamina dia pun okey, contact pun okey. Dia punya skill kat behind and turn, heading, orange curl, dipping shot, acrobatic finishing, first time shot guys, through pass, captain say, accuracy pun okey lah guys. Jadi let's go lah kita try review Harry Kane ni geng. Okey geng, kita tengok eh. Wow, sepo je Harry Kane biru guys. Kalau biru-biru mesti cantik gameplay dia. So kita masukkan okay, Romero ni dia destroyer. So kita tukar yang destroyer jugalah. Okay, open eh, oi mantap geng. Padu-padu dia main team ni, mantap. Ya ke geng, Guardiol ni destroyer, betul. Okay geng, let's go. Oh dia pernah menggunakan Zedler, nampak, oi Bangladesh. Geng, saya lawan dengan negara Bangladesh geng, nampaknya saya dapat jumpa server lain guys, server luar negara guys. Okay, kita try kick off geng. Harry Kane, let's go. Nampak, dapat tak? Dapat geng. Dapat guys. Oh, hampir-hampir. Tu dia clear ball daripada open end. Kita main bawah dulu. Oh, bahaya. Okay, mantap defense. Okay, sini. Yang tengah. Oh, okay, bahaya. One more. Okay, tak lepas lagi geng. One more. Okay, sini hujung. Lambat. Lambat. Okey sini. Come on. Kenapalah kau tak tukar player aku tadi tu. Cepat-cepat. Ui, comel ni dia lajunya. Okey, dah dapat geng. Mantap. Kita main bawah ni. Kenapa dirai? Naiklah sikit. Okey, dirai. Come on. Allah, dirai. Block. Okey, mantap. Okey, sini. Main bawah ni. Tepi ni. Hujung. Let's go. Allah, geng. Tak lepas. Okay, let's go. Kane, come on. Okay, lompat Kane. Saya nak Kane, geng. Kenapa dia bagi salah eh, tanduk. Atento para despejar en la zona caliente. Tocan bien la pelota en ese sector. Jadi, Kane. Jatuh-jatuh pun boleh gol, geng. Jatuh-jatuh pun boleh gol. Memang mantap. Mungkin aggression dia kot menyebabkan walaupun open press dia, dia okey lagi, steady kot. Ha, mungkin lah guys. Bang Nanas, kasih Nanas, kasih gifnya. Bang tak tahu, kasih gifnya. Op. Ha, semoga murah rezeki. Siap selalu bang. Let's go. Oh, inah. Tak masuk. Eh, tak masuk. Tak lepas. Okey, bahaya. Kita tarik player. Op. Okey, let's go. Okey, Riken. Okey. Tarik. Oh, fall lah, fall. Geng, kita try free kick guna Harry Kane geng. Korang relax eh. Mana dia Harry Kane? Harry Kane 71 eh free kick dia. Boleh kita try. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk. Ay, error dah tepat dah geng. Tapi kenapa tak masuk guys eh?
E-football ni makin susah ni kalau nak goal free kick. Walaupun arrow dah tepat tau. Kalau pilih mobile dulu, arrow tepat, goal je saya rasa. Tapi sekarang ni arrow walaupun dah tepat eh, atas benteng sekalipun, susah juga lah geng. Tak tahu asal ni. Casemiro. Come on. Hampir-hampir ni mak. Okay, let's go. Rompió la defensa, tremendo. Oh, waduh, baru nak strike stunning Harry Kane geng. Let's go. Bola dulu boy. Okay. Luis Alberto. Okay, Harry Kane, come on. Dia, ay, dia ni. Ada yang kena rembat ni. Ya Allah. Okay, go Harry Kane. Harry Kane, kau mengantuk ke Harry Kane? Yeah, Harry Kane saya mengantuk ni geng. Dia boleh duduk lagi. Ya ampun eh. Tak apa geng. Tak apa. Kita maafkan dia. Okay, kick off ke? Okay, tak. El partido está para cualquiera. Solo hay un punto de diferencia y en este segundo tiempo. Tarik yang tak. Okey, lepas. Oh, belas lagi game. Mantap. Dah bayar lagi game. Biasa tu. Okey, kita main bawah lu. Keeper ni bahaya pula tengok ah. Imagina un segundo tiempo entretenido. Eh, hujung ni. Ini balik. Más que nada por una cuestión de necesidad. Okey, go. Rikin. Jangan malah duk Rikin. Ricky saya macam mengantuk je geng. Eh, mengantuk lah Ricky saya ni geng, serius. Okay Ricky, let's go. Kau buat apa ni Ricky? Kau mengantuk sangat ni. Nampaknya geng Ricky saya tak tahu lah apa masalah dia. Ha. Tak apa Ana. Tengok ni yang speed dia macam mana. Oh, saya terlambat sikit geng. Saya tak perasan geng. Keeper dia dah keluar. Sorry. Okay Harry Kane, come on. Lompat. Tak apa geng. Tamida dia masih steady lagi eh. Jadi kita tukar play kita. Okay geng, kita try crossing guna ni lah saya rasa. Di Maria. Tak wah perform. Kita cuba geng. Okay, Di Maria, come on. Kenapalah. Ha. Apa geng? Aduh, ni bukan Harry Kane ni, Mane. Apa susah sangat si Harry Kane ni geng. Tremendo lo que hizo. Yo, oh. Come on. Gran maniobra para Rikin. Enorme cabezazo. Lemahlah aku tengok kau ni. Finishing 97 kot. Heading pun sedap. Kenapa tadi itu heading kau tu? Aduh hai. Ni Gascoigne lah. Mana lah si Rikin ni. Hang malih pun nak. Masalah kau ni. Dia tak ada defend tu. Okay, sip baik. Ya Allah, aku nak passing engkau, aku boleh turun pula eh. Patut dekat-dekat lah. Boleh macam gitu je boleh geng. Serius lah, aduh apa masalah atas Harry Kane lah. Banyak kali dah saya try. Dia punya nak menanduk tu kan. Tak dapat, okay ni try. Kill sikit. No, dia punya go start pula ah. Bang, aduh bang, aku nak passing bang, bukan sweet play. Ya bang. Okay, let's go. Harry Kane naik. Ha. Kaki geng, boleh lah sebab bola bawah kan. Boleh terima lah. Tapi dia ni rajin tapping lah. Ini barat Haaland lah. Tapi Haaland sedap lagi lah. Dia speed ada kan. Jadi itu dia. Kita tengok MVP. Dia apa? 8 kali perjumpaan geng. Ini semua punca si Harry Kane lah ni. Tak apa masalah dah. Kita tengok siapa? Harry Kane geng 8.5 geng. Opponent 6.0. Tak tahu lagi. Macam mana dah. Entahlah. Boleh lah geng. Boleh lah. Tapi nak try dribble guna dia speed solo tak boleh. Passing-passing macam tadi boleh. Itu crossing. Itu pun crossing hancur juga.
Dia punya tanduk tak tahulah. Mungkin permulaan agaknya kan. Tak apa lagi.